No. Yeah. This meeting is being recorded. Okay, Cik Lilia, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya akan share screen untuk masuk ke website memesan apa ni? Memesan. Okay, cuba kita tengok. Saya akan pergi ke sini. Alright. Nampak oh, tak? Okay. Can you nampak, see? Nampak. Nampak muka sendiri tak? Tak nampak muka sendiri. Nampak muka you je. Tak apa-apa. It's okay. Oh ya, yeah, dah keluar. Nampak dah? Sekarang dah nampak dah muka? I nampak muka you. Tapi I tak nampak muka I. Tak apa, tak apa. Okay, tak it's apa. It's okay. Alright. So, what do we do now? Katakan kita orang yang baru masuk kan website ini dengan link yang diberikan. Dia akan sampai kat sinilah. Dan dia boleh dapat baca produk satu saja, Nisagen. Dan dia boleh baca testimoni di sini. Di sumber BIM dan testimoni ramai pengguna yang sudah dikumpul oleh syarikatnya. Kami. Dan diterangkan juga teknikal perkara-perkara yang perlu diketahui. Okay. Function-function, yeah. Kelebihan. Ya. Yeah. Okay. So, give you the one that you know. Alright. So, I think we just go one step. I think ini orang boleh baca. Dan tak apa. Dan cik. Kita explain cara nak beli. Okay, nak. Okay, mula-mula pembelian apa yang selalu orang minta? Contoh kan? Contoh. Nak try, beli satu. Beli satu, okay. Kan? You tekan, you tekan. Buy one. Buy one, okay. Tekan. Add to cart. Dah tekan dah. Double click. Tekan. Add to cart lah, add to cart terus. Add to cart? You go to add to cart. Oh, add to cart, yes. Okay. Add to cart. To proceed to check out. Proceed to check out. Boleh satu tu lah. Nampak dia punya. Nampak nampak harga dia dengan dia punya postage berapa. Okay. So okay, tapi alamat ni tak bagi. Belum lagi. You pergi continue to shipping. Okay, alamat dia ni dia untuk Selanjung dan Sabah Sarawak sekali ya, harga yang sama. Boleh boleh boleh. Cuba you tekan continue to shipping. Okay. Okay, dekat sini dah bertunjuk. Oh, nak collect sendiri ke atau nak bagi ke address lah. Lepas tu, nama, nombor telefon. Lepas tu bagi nama, lepas tu bagi contact email. And then shipping email. You pergi chat. Bawah. Bawah sekali. You pergi bawah. Okay, kat sini kan ada semenang. You tekan yang click to change ni. Nampak tak? Oh, East Malaysia. Sini kan ada dekat Semenanjung. Okay, okay. Katakan saya nak hantar. Dulu saya kat mana? Sandakan ke? Sandakan. Okay, confirm. Oh, ini ni lah. Confirm, you akan nampak. Tis dia berapa? Oh, lagi mahal lah ya. RM12. Kalau dalam JNT, RM20. Oh, inilah harga dia ya. Okay, okay. Okay, dia ni harga. Then you confirm the payment lah. Oh, kena isi semua ni lah. Okay. Semua ni. Okay, lepas tu you secara korong pula bag. Bag eh? I go bag. Yeah, you go bag. Alamak, tak boleh pergi bag. Tak boleh pergi bag eh? Masuk balik. Let me try. Pergi sini. Okay, dia lah bag. Okay, contoh pula. Kita nak beli boleh 35 botol contoh, 10 botol tekan. 10 botol eh. Contoh nak beli 10 botol. Add to cart lah. Cart. Yes, betul. Okay, nanti dulu. Beritahu tentang harga ya. Eh. Jadi kalau beli satu sekarang sehingga tinggal 4 hari lagi ke? Betul. 1 ke 9 botol. Tapi kita ini apa 4 hari lagi lah bulan Syawal ya. Syawal sampai 2. Ah. Yes. 2 hari bulan ya.
So tinggal 4 hari lagi tawaran 17% off lah. Aha, betul. Okay. And then dia macam ni tau, beli 1 ke 9 RM49 untuk ni lah kalau okay, contoh kalau nak beli 10 you back balik, you back balik. Beli 10? Dia tak boleh back balik? Haa, kau okay, tak boleh back balik. Ni satu. Haa, ni satu. Satu ni untuk Syawal je. Yang ni untuk Syawal je promo ni. Kata kat orang lah. Ni untuk Syawal saja. So after Syawal, it will become RM59 lah. RM59, okay. Haa, macam okay. tu. Nanti then, after Syawal. Okay. Saya rasa kita explain saja di meja potongan lah. Jadi apa ada apa saya pengedar diberikan satu kos borong yang apa pun berikan potongan kerana nak galakkan seberapa ramai orang jadi stokis atau untuk Eda bagi keluarga sendiri atau dia nak jual kepada kawan-kawan. Jadi kalau lepas ini beli 4 dengan harga 50 eh. Lepas ini akan jadi 59 kalau beli 1. Kalau 4 RM59. Kalau 4 ialah kalau beli 4 kalau 9 RM54. 40 1 ke 3 59. 59 ya. 4 ke 9 54. 54. Aha, ganti 10 ke 29 47 boleh ikut yang inilah. 30 ke 49 40. Betul. Dan kalau beli 50 ke atas RM39, siapa beli 100 ke atas RM38. Jadi tawaran selepas 2-3 hari ini, tapi sekarang pun dah boleh minta lah dan dah ramai orang beli 30 ya. 30 dan 10. Betul. Hari ini ada orang beli kan 30 kan? Ada orang beli 10. Ada orang beli 10 dan 30 kan? Semua sekali 40 lah. Yang lain-lain runcit ada orang lain-lain runcit semua sekali. Ada juga. Berapa? Ada juga beberapa beli 2 botol, beli sebotol, nak try dulu. Hari inilah, ini untuk hari inilah. Hari ini punya. Okay, alright. So itu sajalah kita beri penerangan sedikit. Okay, Lila, I will stop this one kerana nak tengok balik apakah sesuai video ni. Okay tak? Okay. After that, okay. I will check back. Okay then, bye. Okay, thank you, bye. No, I was